yakni ceramah khas ya di bawah program Jaulah Mahabbah ya, yang mana tajuknya waspada ajaran sesat dan fahaman menyeleweng. Jadi insyaAllah tuan-tuan, sama-sama kita ambil ibrah dan mau'izah daripada kuliah yang akan disampaikan oleh Al-Fadhil Sahibus Samahah Ustaz Haji Jamali bin Muhammad Adnan. Jadi majlis dengan ta'zimnya falyatafadhal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Yang berbahagia Ustaz Ahmad Nur Salami, pengurus Masjid Kota Damansara, sahabat saya Dr. Mustafa, seluruh ahli jawatan kuasa masjid, para jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tama marilah kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan izin dan limpah rahmatnya, kita dapat sekali lagi menunaikan solat fardu maghrib berjamaah. Dan marilah di antara maghrib dan isyak ini, kita niat iktikaf berada di rumah Allah di majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kebaikan, digolongkan kita daripada kalangan ahli syurga berkat hadir majlis ilmu seumpama ini. Terima kasih kepada pengurusan masjid menjemput saya untuk hadir pada malam ini. Sama-sama kita mengulang kaji perkara yang berkaitan ancaman akidah dan juga ajaran sesat. Baru-baru ini tuan-tuan sekalian, kita dikejutkan pada minggu lepas oleh fatwa yang dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Negeri Terengganu. Beliau memfatwakan ajaran yang dibawa oleh seorang warga negara Syria yang tinggal di Terengganu sebagai ajaran sesat dan menyeliweng. Kerana penyelewengan dari sudut akidah, dari sudut syariah dan dari sudut akhlak itu sendiri. Dan kita yakin bahawa perkara yang berkaitan akidah ini merupakan suatu perkara yang amat penting dalam kehidupan ini. Kerana akidah itu merupakan pegangan dan kepercayaan seseorang, sama ada benar ataupun salah. Sementara akidah yang benar adalah kunci segala penerimaan ibadah di sisi Allah Ta'ala. Inilah yang disebut oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 124. A'udzubillah minasyaitanirrajim. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Ayat ini bermaksud
Barang siapa yang melakukan amalan kebaikan, amalan soleh, sama ada golongan lelaki ataupun wanita, perempuan, dalam keadaan dia beriman, yakni berakidah dengan akidah yang sahih, akidah yang betul, maka mereka inilah yang akan dimasukkan ke dalam syurga. Allah Ta'ala tidak akan menzalimi walaupun sedikit. Maknanya syarat diterima solat kita, puasa kita, ibadat kita, termasuklah ya, i'tikaf kita, datang ke rumah Allah, ya, haji, umrah dan sebagainya, bergantung kepada sejauh mana akidah yang sah yang kita tentuan sekian lakukan dan amalkan. Makna selain daripada itu, walaupun solat, walaupun mengeluarkan zakat, tetapi akidahnya akidah liberalisme, akidahnya akidah pluralisme, menganggap bahawa semua agama sama, tak ada beza, ataupun dia ni mengikut kepada ajaran Haji Kahar Rasul Melayu di Gombak, ya, ataupun dia pengikut kepada kelompok yang telah difatwakan sesat, misalnya Hizbut Tahrir yang mendakwa bahawa ya, ahli parlimen, ahli dewan negeri, pengundi-pengundi dalam pilihan raya, dalam sistem demokrasi adalah kafir. Maka tuan-tuan sekalian, menyebabkan ya, amalan mereka ditolak oleh Allah Ta'ala. Maka dengan sebab itulah pentingnya akidah ini ya, supaya dapat menentukan penerimaan amalan kita di sisi Allah Ta'ala. Secara umumnya, Islam merupakan agama bagi persekutuan. Dalam perkara 3, kurungan 1 menyebut, Islam is the religion of federation. Islam adalah agama bagi persekutuan. Ya? Cuma timbul soalan, Islam yang macam mana yang disebut agama persekutuan? Ya? Sebab ada orang ya, mendakwa bahawa mereka ya, menyebarkan Islam, ya, beramal dengan Islam, tetapi mereka ini dipatuakan sebagai sesat dan menyelewing. Adakah ini Islam yang dibenarkan, diamalkan, disebarkan di negara ini? Ya. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, apabila disebut Islam agama persekutuan, maknanya Islam ini agama bagi negara Malaysia. Ya. Ada orang mendakwa bahawa Islam ini agama rasmi. Ya. Kelompok-kelompok liberal misalnya mentafsirkan bahawa Islam ini agama rasmi. Maknanya apa-apa event, apa-apa majlis rasmi mesti dimulakan dengan bacaan doa. Setakat itu sahaja. Sedangkan maksud Islam agama persekutuan, ya, maknanya Islam ini agama bagi negara ini. Wang awam boleh digunakan untuk membiayai pembinaan rumah ibadat bagi orang Islam, masjid, surau, ya, pada tahun ini sahaja, tahun depan, bajet 2024, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 1.9 bilion peruntukan untuk Islam yang diusahakan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Termasuk 50 juta kepada pondok dan tahfiz, ya, kepada sekolah-sekolah agama. Jadi ini maksudnya tuan-tuan sekalian, agama persekutuan, ya, agama bagi negara ini. Dan ini tidak disebut kepada agama-agama lain. Ya. Timbul persoalan tadi, Islam yang macam mana yang boleh disebarkan, diamalkan di negara kita? Ini diperjelaskan dalam keputusan Jawatankuasa Fatwa Kebangsaan tahun 1996. Iaitulah Islam berasaskan kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita di Selangor ada 45 ajaran yang telah difatwakan sesat. Ya. Di wilayah persekutuan 38. Di seluruh Malaysia 154. 14 buah negeri. Itu tuan-tuan sekalian. Ya. Islam yang boleh disebarkan, yang boleh diamalkan adalah Islam berteraskan ahli sunnah wal jamaah. Ya.
Kita juga tuan-tuan sekalian mengakui ada orang daripada Iran, daripada Baghdad, daripada Iraq, daripada Syria yang menjadi diplomat dan sebagainya. Mereka ni ada pegangan mereka, Syiah misalnya. Boleh tak mereka amalkan? Tak ada masalah. Tetapi amalan pribadi mereka, di rumah mereka. Ya, bukan tuan-tuan sekalian di tempat awam. Bukan di kepada mempromosikan melalui media sosial. Kerana agama Islam di negara kita mesti berteraskan kepada ahli sunnah wal jamaah. Sebab itu muzakarah jawatankuasa tersebut memutuskan bahawa umat Islam di Malaysia ini hendaklah hanya mengikuti ajaran Islam berasaskan pegangan ahli sunnah wal jamaah dari segi akidah, dari segi syariah, dari segi akhlak. Sebab itu pegangan yang disebut oleh Muhib Khali tersebut antaranya dia menyatakan bahawa Allah Ta'ala itu ya, beranak ataupun mempunyai anak. Ini bertentangan dengan akidah. Di dalam surah Al-Ikhlas Allah Ta'ala menyebut ya, lam yalid wa lam yulad. Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dari segi akhlak tuan-tuan sekalian ya, tidak boleh kita tuan-tuan sekalian menuduh imam-imam yang muktabar, Imam Hanafi misalnya, sebagai sesat. Dan ini dilakukan oleh hamba Allah ini tuan-tuan sekalian ya, jadi kita kena ikut pegangan oleh pemerintah. Dan pegangan inilah yang sejak daripada dulu sampai hari ini berakar dan wilayah negara kita, wilayah Nusantara, Indonesia, Brunei, Thailand dan sebagainya, Singapura dan sebagainya, wilayah ahli sunnah wal jamaah. Bukan tuan-tuan sekalian ajaran bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah tersebut. Selain daripada itu juga tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat dalam satu hadis Nabi riwayat At-Tabarani, demi Tuhan yang jiwa Muhammad di dalam kekuasaannya, umatku akan berpecah kepada 73 golongan. Ya, satu golongan sahaja masuk syurga, sementara 72 golongan yang lain masuk neraka, golongan yang sesat. Maka para sahabat bertanya, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa kelompok yang selamat, satu daripada 73 kelompok berkenaan? Nabi menjawab dalam banyak tuan-tuan sekalian riwayat, antaranya al-jamaah, antaranya ahli sunnah wal jamaah, iaitu mereka yang berpegang dengan tuan-tuan sekalian pegangan akidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in sampai kepada kita sampai hari akhirat, dasarkan kepada sumber di dalam Al-Quran, sumber di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan sumber internet. 2012 Putrajaya dikejutkan dengan serangan oleh seorang lelaki bernama Khalil Afandi. Khalil Afandi ini mendakwa dia Imam Mahdi. Dia mendakwa dia Imam Mahdi. Buka baju dia, dia bawa pedang panjang dan disertai oleh seorang pengikutnya yang direkrut dalam FB, student UIA pada masa itu. Ya. Dia mendakwa bahawa dia Imam Mahdi. Malaysia bukan negara Islam, kita boleh jatuhkan kerajaan secara tidak berperlembagaan. Dia nak serang tuan-tuan, JPM blok B1. Tapi disilap sebelah aja lah, mampu blok B2. Ya. Kita semak tuan-tuan sekalian, dia punya latar belakang pendidikan, sekolah asrama penuh, boarding school, berseri, tulis. Ya. Tapi macam mana boleh jauh tersasar daripada agama, sehingga mendakwa Imam Mahdi, sehingga boleh mendatangkan ancaman keselamatan. Ya. Rupanya dia belajar Islam ini, agama ini daripada internet sahaja. Itu sebenarnya maklum, internet ini ada kebaikan yang banyak dan juga ada keburukan. Maklumat berkaitan Islam cukup banyak dalam media sosial. Tapi kena berhati-hati kerana banyak juga maklumat yang di
diselewengkan, ya, maklumat yang dikelirukan. Kalau kita lihat tuan-tuan sekalian, statistik ajaran sesat, sebagaimana saya sebut di awal tadi, di Selangor terdapat 45 ajaran sesat yang telah difatwakan. 38 lagi di wilayah persekutuan. Daripada 45 dan 38 tadi di Lembah Kelang, Selangor dan wilayah, dua difatwakan sesat dan murtad, yakni terkeluar daripada Islam. Pertama, ajaran Qadiani yang mendakwa bahawa Mirza Ghulam Ahmad yang dilahirkan di Qadian, India pada tahun 1786 adalah sebagai rasul. Lepas Nabi Muhammad wafat, inilah rasulnya. Ya, apa kaitan dengan Malaysia, tuan-tuan sekalian? Ya, pengikutnya bawa ajaran ini ke negara kita. Disebarkan di Pekan Jeram Kuala Selangor. Ya, di Labuan, di Kota Kinabalu. Dan sekarang ni banyak berpusat di Kampung Nak Huda, Batu Kif. Tak jauh dari sini. Bukan maknanya semua orang Batu Kif, Kampung Nak Huda ni, Qadiani tak, sekelompok kecil. Ada surau dia bernama Baitus Salam. Tuan kalau pergi sana jangan tersilap semayang tempat Qadiani pula. Sama sepijik. Orang Melayu, cakap Melayu. Pakai songkok, tuan-tuan sekalian, pakai kain perekat. Tapi bila semayang, syahadahnya berbeza dengan kita. Syahadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ghulam Ahmad Rasulullah. Aku ni saksi tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku ni saksi Mirza Ghulam Ahmad itu suruh Allah. Ini tuan-tuan sekalian yang berlaku. Ya, sehingga kerajaan negara kita, majlis-majlis agama seluruh negara dan ulama seluruh dunia memfatwakan bahawa Qadiani ini sesat dan murtad. Ya. Kalau dulu tuan-tuan sekalian yang bawa ini India Muslim daripada India, Qadian India. Sekarang ni orang Melayu ketuanya. Nama pun sedap, nama Melayu. Ainul Yakin. Ya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau di Indonesia namanya jamaah ini, kita di sini Qadiani. Di Indonesia dipanggil Jamaah Ahmadiyah. Ya, pengikutnya lebih kurang 20 juta orang. Satu jumlah yang cukup besar. Ya. Satu lagi yang dipatuakan sesat dan menyeliwing, sesat dan murtad, ajaran Jamaah Al-Quran Malaysia. Atau dikenali dengan nama ajaran anti hadis yang dibawa oleh Dr. Kasim Ahmad, pensyarah USM, Pulau Pinang. Ya. Pada tahun 1985, dia mengeluarkan satu buku bertajuk Hadis Satu Penilaian Semula. Diadakan dialog di Masjid Al-Malik Faisal, Section 16. Ya. Daripada pagi sampai malam, satu kelompok grup anti-hadis, Osman Ali, termasuklah Kasim Ahmad. Satu kelompok lagi, para mufti, termasuklah Persatuan Ulama Malaysia. Mereka tetap mempertahankan bahawa kita hanya pegang Quran sahaja. Kita tolak hadis. Kerana hadis ini, sunnah ini adalah rekaan Muhammad. Ciptaan Muhammad. Ini yang berlaku. Sedangkan di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala dengan jelas menyatakan, وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَىٰ. Tidaklah Muhammad itu bercakap sesuatu daripada hawa nafsunya, melainkan wahyu daripada Allah Ta'ala. Wahyu daripada Allah ada dua. Satu namanya Al-Quran, satu namanya hadis Nabi SAW. Jadi orang yang tolak hadis, maknanya mereka menolak Al-Quran. Orang yang menolak hadis dan Quran, mereka murtad, terkeluar daripada Islam. Ya. Orang kelompok ini, tuan-tuan sekalian, semayang dia hanya berdasarkan Al-Quran sahaja. Jadi solat mereka hanya berdiri. Tak ada takbir, tak ada rukuk, tak ada sujud. Sebab pegangan mereka Al-Quran. Berkaitan solat, Al-Quran menyebut aqimus solah. Dirikanlah semayang. Dah semayang ke? Dah. Mana? Berdiri itulah semayang, dia kata. Sebab untuk kita mengetahui
kifiat, ya, macam mana kita nak semayang, apa bacaannya, apa rukunnya, kita kena baca dan kena beramal dengan hadis Nabi SAW. Tapi kelompok ini tolak hadis. Maka dengan sebab itu, kelompok ini sesat dan murtad. Dia telah pun meninggal dunia 5-6 tahun yang lalu. Tetapi fatwa itu masih lagi, tuan-tuan sekalian, terpakai sehinggalah pada hari ini. Siapa kelompok yang selamat yang Nabi sebut tadi? Kelompok ahli sunnah wal jamaah. Jadi apa makna ahli sunnah? Ahli sunnah maknanya, tuan-tuan sekalian, petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah SAW, para sahabatnya. Sama ada ilmu, dalam i'tikad, dalam perkataan, dalam amalan. Dan semuanya berteraskan kepada Al-Quran dan sunnah ataupun hadis Nabi SAW. Yang kedua, apa makna jamaah? Dari segi bahasa, jamaah maknanya menghimpunkan. Jamaah. Saya tadi daripada Banting, kemudian ke ni pejabat di Putrajaya, kemudian ke Kuala Lumpur, balik ke pejabat semula ke sini. Jadi saya jamak, tuan-tuan sekalian, menghimpunkan dua solat. Tahun lepas, JAKIM dengan kerjasama Jabatan Ukur Pemetaan Malaysia, penyelidik daripada Universiti Melaya, membuat kajian. Dua marhalah yang boleh kita mengharuskan kita solat jamak qasar itu berapa kilometer. Macam-macam kan, ada kata 96, 91, 83. Itu bersetuju tuan-tuan sekalian dan telah dipatuakan perjalanan melebihi 81 kilometer. Saya begitu begini tadi dekat 110 kilometer. Jadi makna jamaah itu menghimpunkan. Bila disebut jamaah, maknanya kelompok yang kelompok yang tuan-tuan sekalian ramai di kalangan manusia yang majoriti. Penduduk Malaysia 32 juta, 34 juta orang. 20 juta daripadanya orang Islam. Ada yang Syiah, ada yang Ayahpin, ada yang Haji Kahar. Tetapi majoritinya adalah berpegang dengan ahli sunnah wal jamaah. Sama ada di negara kita, di Nusantara, di benua Eropah, di benua Asia, di benua Afrika. Semuanya tentuan majoritinya ahli sunnah wal jamaah. Yang dari segi akidahnya tentuan sekalian, berdasarkan kepada pegangan Imam Abu Mansur Al-Maturidi dan Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. Dari segi fiqahnya tentuan sekalian, berdasarkan empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi. Itu di Malaysia ini cenderung kepada pandangan Imam Syafi'i. Tapi tak semua juga, tuan-tuan sekalian. Selagi mana berada dalam kelompok mazhab fiqah, empat mazhab ini, tak ada masalah. Kalau tuan-tuan seusia dengan saya lah, 56 dan ke atas. Tahun 70-an, 80-an, kita bayar zakat guna beras. Bawa beras bagi amir. Ya. Tahun 90-an, tak bayar dengan beras, bayar dengan duit. Bayar dengan beras ini pandangan Imam Syafi'i. Bayar dengan makanan asasi di sesuatu tempat. Ya. Jadi kenapa kita bayar tuan-tuan ikut mazhab Hanafi? Kerana tuan-tuan sekalian, wang itu lebih diperlukan. Kalau hari raya dapat beras sahaja, buat nasi tuan-tuan sekalian, nasi impit sahajalah tuan-tuan sekalian. Anak nak beli baju, anak nak beli tuan-tuan sekalian, mercun. Jadi duit itu lebih relevan, lebih sesuai dalam keadaan ini. Yang dari segi akhlaknya tuan-tuan sekalian, berdasarkan tasawuf, tarikat, akhlak yang diasaskan oleh Imam Al-Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi. Ini tuan-tuan sekalian, panjang ceritanya. Slide ada 222. Jadi biasa saya ceramah ajaran sesat ni 4 jam. Jadi 8:12 habis. Boleh. Ya, pengerusi pun tak beritahu nak berhenti pukul berapa. Ya, kita lihat tuan-tuan sampai mana kita boleh. Pertama, kalau kita lihat usul akidah ahli sunnah wal jamaah ini, antara paling utama
Mereka adalah kumpulan yang bersifat sederhana, wasatiyah, tanpa melampau ataupun amat cuai. Pegangan mereka berdasarkan ayat di dalam Al-Quran. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Dan demikianlah kami telah menjadikan kamu umat Muhammad sebagai umat pertengahan. Ya, tidak mengkafirkan orang lain. Ya. Tidak membid'ahkan orang lain. Sebab itu kita nasihat kepada masjid, kepada surau, kepada pejabat, sekolah dan sebagainya, nak jemput penceramah, pastikan mempunyai tauliah daripada pihak berautoriti, sama ada jais ataupun pejabat mufti. Supaya tuan-tuan sekalian, pengetahuan agama seseorang penceramah itu dapat ya di apa ni tuan-tuan, diuji kepakarannya. Kerana bimbang kalau sekiranya tidak dilihat, tidak diuji, tidak ditanya dalam temuduga dan sebagainya, bimbang-bimbang dibawa kepada ajaran sesat dan menyeliwing. Ada berlaku ke Ustaz? Ada. Seorang penceramah dijemput kerana apa? Followers dia ramai. Ikut di media sosial banyak. Kuliah tak ada. Dia pun ceramah. Ya. Dia kata apa tuan-tuan sekalian? Siapa baca Yasin malam Jumaat? Siapa baca ya, tahlil? Talqin? Siapa sambut Maulidur Rasul? Ya, dia kata apa? Bid'ah. Sesat. Dia baliklah tuan-tuan sejam. Yang bergaduh siapa dia? Jamaah dengan imam. Jamaah kata ke imam apa? Imam lah jadi khalifah baca Yasin, tahlil, talqin. Imam lah yang sesat. Sudah tuan-tuan sekalian. Mecah belahkan masyarakat. Ya, sebab itu berhati-hati. Yang kedua, seorang penceramah dijemput. Dia pun ceramah. Dia kata apa? Nabi Muhammad itu dia maksum hanya setelah dilantik menjadi rasul. Maksum maknanya ada dosa. Diterpelihara daripada dosa dan maksiat. Apa dia kata tuan-tuan sekalian? Nabi Muhammad itu ya, maksum hanya setelah dilantik menjadi rasul. Adapun umur dia 20-an, 30-an, sebelum umur 40 dilantik menjadi rasul, dia pun macam kita bergelumang dengan dosa maksiat. Pandangan siapa ni? Hizbut Tahrir. Dan ya, akhirnya tuan-tuan, pecah belah masyarakat. Ini bukan ahli sunnah tuan-tuan sekalian. Ini ahli punah warana tuan-tuan sekalian. Ya? Melirukan masyarakat. Pecah belahkan masyarakat. Yang sepatutnya kita sedar agenda ataupun hidden agenda mereka tersebut. Seterusnya tuan-tuan sekalian, kita lihat. Biasanya orang yang bawa ajaran sesat ini berperwatakan menarik. Yakin kita kenal semua. Satu Asy'ari Muhammad yang membawa ataupun mengasaskan Al-Arqam di Kampung Baru, Kuala Lumpur tahun 70-an. Pendekatan dia cukup baik tuan-tuan. Ramai orang setuju. Pertama, ajak orang perempuan tahun 60-an, 70-an tutup aurat. Kita pakai tak tudung masa itu, orang perempuan tak pakai. Semayang pakailah. Tapi bila pergi pasar malam, bila pergi tuan-tuan sekalian kenduri kahwin, kebaya Saloma dipakainya. Masa itu tuan-tuan. Ustazah mengajar di Kolej Islam Kelang pakai ya, scarf je nampak jambul di hadapan. Ini jasa Al-Arqam Asy'ari. Dia ajak orang perempuan tutup aurat kembali kepada syariah Islam. Ya. Yang kedua, ya, dia ajak masyarakat supaya membeli dan menggunakan barangan produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. 60-an, 70-an, mi kuning, sos kicap, sos cili tuan-tuan, ya, dan sebagainya, tahu dan sebagainya, semuanya bukan Islam. Ya, ada kipas udang masa itu? Tak ada. Ada kicap bilal? Tak ada. Tongguan tuan-tuan. Sayalah balik sekolah, naik basikal 3 km, kalau dapat makan nasi panas tuan-tuan sekalian, kicap tongguan tadi, oh, rasa nikmat bukan main. Ya. Arqam mengajak masyarakat beli barangan produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. Tak ada masalah di awal-awal dakwah mereka.
Tapi akhirnya ada hidden agenda. Bila dia mendakwa bahawa gurunya yang bernama Syekh Suhaimi bermimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara jaga, secara yakazah di Kaabah dan menerima zikir aurat Muhammadiyah. Ini detik permulaan kesesatan Al-Arqam. Kalau tuan-tuan masih ingat, diadakan dialog di Masjid Negara, disiarkan di TV 189, satu kelompok mufti termasuk guru saya Datuk almarhum Datuk Hashim Yahya. Satu lagi Asy'ari dan kelompoknya. Mereka tetap mempertahankan. Akhirnya dipatuakan sesat menyeleweng daripada Islam. Banyak lagi lah tuan-tuan sekalian. 2010, bila dia meninggal dunia di Ipoh Medical Center, mayatnya dibawa balik ke Pilin, kampung halaman Rembang untuk dikebumikan. Selamat dikebumikan. 4 hari kemudian, ikutnya di country home Rawang, buat majlis, ada nasyid, ada nyanyian. Atuk berkabung, pemimpin baru meninggal dunia, tak? Ya? Bila tanya kepada salah seorang isterinya, Khadijah Am, apa dia kata, tuan-tuan sekalian? Kami yakin Asy'ari ghaib. Dia tak mati. Dia akan hidup. Dia akan turun semula ke dunia sebagai pembantu Imam Mahdi. Macam tuan-tuan? Al-Quran sebut, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Ini siapa dia? Dan inilah berlaku tuan-tuan sekalian. Sehinggalah tahun 2012, Khadijah Am bawa pengikutnya ke Hudaybiyah. Hudaybiyah ni di Madinah tuan-tuan sekalian. Ya, mereka menunggu pada 2012 bahawa Imam Mahdi akan turun. Ya, mereka menyewa satu banglo yang cukup besar yang mereka gelar sebagai Istana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Imam Mahdi tak turun 2012, ikut tanya, bila Imam Mahdi nak turun, kenapa tak turun? Dia kata apa? Dia kata kerana dosa kamu banyak lagi. Hati kamu tak bersih lagi. Sebab itu tak turun lagi. Ini yang berlaku. Panjang cerita, sehinggalah pada tahun 2014, Al-Arqam di bawah pimpinan Khadijah Am, tuan-tuan sekalian, pada masa itu melafazkan lafaz taubat di Concord Hotel Shah Alam bersama 400 orang pengikutnya dari Thailand, daripada Indonesia, daripada Singapura, mengakui kesesatan 39 tahun. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, penampilan menarik. Sebab itu kena berhati-hati tuan-tuan. Sebelah ni siapa dia? Ya, Khomeini. Ayatullah Khomeini. Ya, pemimpin yang dinobatkan oleh ahbah-ahbah ya, tahun 80-an, 90-an sebagai tuan-tuan sekalian pemimpin revolusi Islam. Ya, dia dibuang ke Paris selama 17 tahun. Balik semula ke Iran, mengasaskan revolusi Islam, dakwaan mereka dan menjatuhkan kerajaan Shah Iran yang zalim. Masa itu mana di internet tuan-tuan? Yang ada Reuters, yang ada Associated Press, yang ditaja oleh tuan-tuan Barat, semuanya mendakwa inilah orang hebat. Inilah pemimpin Islam. Tahun 2000 bila internet sudah ada, kita semak rupanya bukan dia bawa revolusi Islam. Yang dibawa apa dia? Revolusi Syiah. Revolusi Syiah mengkafirkan Sunni, mengkafirkan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini lagi hebat, tuan-tuan. Arifin bin Muhammad Elias Ayafin. Ya. Kenapa saya kata macam tu? Dia mendakwa sebagai Tuhan, tuan-tuan. Saya dia kata Tuhan sejak 5000 tahun yang lalu. Ya. Dan sebagai Tuhan dia kata dia pegang kunci pintu syurga. Oh, hebat tuan-tuan sekalian. Ya. Di mana batu 18 besut Terengganu. Ramai pengikut. Lebih 1000 orang. Ya. Dia kata Tuhan kerajaan langit. Bagi semua agama. Ya. Nanti kita akan lihat videonya. Ya.
Pada tahun 2014, saya masa itu bertugas di JAIS, bahagian R&D, tuan-tuan sekalian. Ada seorang pengikutnya datang, ya. Dia cerita dengan saya, "Ustaz, satu malam saya naik kereta daripada Rawang ke Kuala Lumpur, 11:30 malam, bulan mengambang, saya nampak ayah pin pada bulan tu, Ustaz. Ini bukan calang-calang orang ni, Ustaz. Ini Tuhan kita kena sembah ni." Ya. Dan tuan-tuan jangan terkejut. Pengikut utama ayah pin ini Ustazah Kamariah binti Ali. Dan suami dia, Ustaz Muhammad Yah. Dua-dua ni grad daripada Al-Azhar University bidang syariah. Balik Malaysia, mengajar sekolah kementerian di Perak, di Sarawak. Akhirnya terpengaruh dengan ayah pin. Semayang tak payah, puasa tak payah. Sebab dia pegang kunci syurga. Ya. Sampailah hari ini dia hidup lagi, tuan-tuan. Bila dihadapkan di mahkamah syariah Besut Terengganu, hakim tanya dia, "Apa agama kamu sekarang?" "Hamba keluar Islam dah. Saya dah keluar daripada Islam. Semata-mata hasud dan fanatik kepada ayah pin." Ini heavy metal, tuan-tuan. Jelas betul-betul sesat. Tak tahulah adik-beradik Coldplay ke, mana ke, wallahu'alam. Kita nasihat dah. Orang tak nak ikut, nak buat macam mana, tuan-tuan sekalian. Ya? Wallahu'alam. Ya? Ajaran sesat ini manusia-manusia yang sakit. Ya? Ini ada hamba Allah ni. Ya? Ajaran sesat. Dia berkahwin dengan 100 orang pengikutnya. Ya? Ini ajaran sesat. Ya? Yang dulu kalau tuan-tuan keluar daripada bank di RNR Lebuh Raya ataupun di Sesin Minyak, ada dia punya pengikut-pengikut jual, ya, tehnya, jual CD-nya. Ini ketuanya, tuan-tuan sekalian. Ya, dengan 3 isterinya. Ya. Dia kata apa, tuan-tuan? Minta kutip derma untuk banner tahfiz. Di mana dia alusta Kedah? Ini penipuan. Kerajaan negeri Kedah menafikan. Ya. Sebab itu di antara tarikan, ya, ajaran sesat ni, tuan-tuan sekalian, apa dia? Membina, mencari pengaruh. Ya. Yang kedua, mencari harta, tuan-tuan sekalian. Cari harta. Tuan-tuan ingat lagi, kes 2016. Ya. Berlaku runtuhan tanah di Batu 16. Hulu Langat. Ya. Menyebabkan 16 orang pelajar-pelajar ma'had, ya, ataupun madrasah Al-Hidayah korban. Mereka tengah buat rehearsal, ada JLC daripada Shah Alam besok nak bagi sumbangan. Jadi adalah persembahan nasyid dan sebagainya. Tiba-tiba hujan lebat dan kemudiannya, tuan-tuan sekalian, tanah runtuh menyebabkan korban 16 orang. Ramai orang bagi bantuan. Tan Sri Khalid, menteri besar pada masa itu, dia janji akan bagi tapak baru dan membina madrasah Hidayah yang baru. Tapi dia minta JAIS dan pejabat mufti siasat. Siapa di belakangnya? Siasatan yang dibuat mendapati ini ajaran sesat yang dibawa oleh seorang lelaki bernama Juruzan Abdul Latif. Dipatuakan sesat di wilayah persekutuan. Pusatnya di Pantai Dalam. Sesat wilayah pindah sebelah aja, ya, di Hulu Langat. Ya. Sesatnya macam mana? Pertama, setiap anak murid semua lelaki mesti mengamalkan zikir tertentu. Dan nak menentukan zikir yang diamalkan oleh anak murid ini, guru hendaklah melihat urat zakar anak muridnya. Gila, tuan-tuan sekalian. Tapi inilah ajaran sesat. Yang kedua, diwajibkan pengikutnya, anak muridnya, keluarganya bayar zakat kepada dia. Ya, kadarnya berapa? 25%. Zakat perniagaan, zakat harta, zakat pendapatan, zakat EPF berapa? 2.5% sahaja. Tapi diwajibkan 25%. Ini bertentangan dengan Al-Quran, Sunnah dan sebagainya. Kenapa, tuan-tuan? Nak mengumpul kekayaan, nak mengumpul harta. Berapa banyak orang wakaf kepada Asy'ari Muhammad tanah di Sungai Pencala, tuan-tuan. Masa itu jin berpendang. Taman pun tak ada.
apuni tuan-tuan, kota Damansara tak ada. Ramai yang tasub fanatik bagi tuan-tuan. Sedangkan wakaf tuan-tuan sekalian, ya, wakaf itu tuan-tuan sekalian kepada pertubuhan tidak berdaftar. Al-Arkam bukan pertubuhan berdaftar. Jadi apabila diharamkan menyebabkan, ya, bukan nama kepada, ya, Asy'ari and Co tuan-tuan sekalian. Jadi yang kaya raya mereka. Wallahualam. Ini tuan-tuan yang kita kena faham. Ke azan pokok Ustaz. Ada lagi? Ya. Ajaran sesat juga tuan-tuan sekalian, ya, sampai peringkat isteri pengikut ataupun anak tuan-tuan sekalian sanggup diserahkan kepada gurunya. Dengan tuan-tuan kepercayaan kalau dapat anak, anak itu suci bersih. Anak batin dipanggil. Ini tuan-tuan sekalian. Ya. Kerana ta'asub fanatik, akhirnya korban semua sekali. Ya. Ini di Putrajaya. Ini tuan-tuan sekalian di beberapa tempat. Ya. Termasuk di Damansara Perdana. Saya ingat lagi beberapa tahun yang lalu, masa itu saya di sinilah, di Pejabat Agama Daerah Taling tuan-tuan sekalian. Kita mendapat aduan ada orang tak sembahyang Jumaat di satu surau. Ya. Masjid terdekat, Masjid Al-Ghufran Tamantun. Sebelah ni Selangor. Jadi kita dapat maklumat mereka ni tak sembahyang. Sembahyang itu diganti dengan kuliah agama. Jadi kami pun pergi. Kami nak tangkap orang tak sembahyang Jumaat, kami pun kena tak sembahyang Jumaat. Kalau tidak, tak boleh tuan-tuan. Mesti on time. Tangkap kedua tak sah. Jadi kami pun masuk beberapa orang. Mereka tengah buat kuliah. Guru seorang macam ni yang nak murid dekat 30 orang. Ya. Lama tuan-tuan kami masuk 5-6 minit. Dia pun tanya saya, "Cik, tak sembahyang Jumaat ke?" Andai pula ditanya tak sembahyang Jumaat. Ya. Saya cakap, "Kami musafir." Ya. Oh, saya pun tanya dia balik, "Tak sembahyang Jumaat ke? Masjid dah azan dah." "Kami pun musafir, Encik." "Dari mana?" "Dari dunia menuju akhirat." Nah, sudah tuan-tuan sekalian. Ada orang macam tu tuan-tuan sekalian. Lengkap. Ya. Kita berhenti sekejap. Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ini antara tuan-tuan sekalian ajaran sesat. Ya, bermula dengan skim cepat kaya. Namanya Harun Mat Sa'ad. Di kalangan pengikutnya dipanggil Tuhan Harun. Kerana dia meramalkan kiamat akan berlaku 12-12-12. 12 Disember 2012. Skin cepat kaya macam mana tuan-tuan sekalian? Bayar 1,000, 2 bulan dia akan dapat 3,000-4,000 tuan-tuan sekalian. Ramai masuk. Ramai. Sehingga bank negara bekukan asetnya 200 juta ringgit. Deposit tanpa kebenaran. Mengambil deposit tanpa kebenaran bank negara. Hilang, tak dapat dikesan. 2012, dia ditangkap di Kuantan bersama dengan 60 pengikutnya. Dia mendakwa kiamat berlaku 12-12-12. Bila kiamat tak berlaku pada tarikh tersebut, pengikut tanya dia, kenapa tak kiamat lagi? Sama macam Khadijah Am tadi. Dosa kamu banyak lagi. Dia dah bincang, dah deal dengan Allah. Tangguhkan kiamat. Pun mereka percaya. Akhirnya dia ditangkap kerana menembak mati. Tuduhan di mahkamah menembak mati ketua penguatkuasa agama di Kuantan, di Pahang. Dan dalam proses perbicaraan dia mati meninggal dunia, tuan-tuan sekalian. Ada satu ajaran di apa ni, tuan-tuan sekalian, di Kelang. Ya. Gerakan Pemuda Kahfi. Kalau tuan-tuan ingat baru-baru ni, bila kita sambut hari raya, ada video daripada negara jiran. Satu orang, ya, dia menjadi imam solat hari raya secara jarak. Covid dah tak ada dah, dia buat solat sambil berjarak. Ya. Yang kedua, dia buat solat hari raya tersebut, isterinya perempuan, perempuan lah isteri tuan-tuan, dia solat sama dalam sof pertama bersama dengan jamaah lelaki yang lain. Selain daripada takbir, dia menyanyikan lagu Israel selepas daripada habis solat hari raya. Shalom alaihim. Itu yang saya tahu pun, yang lain tak tahu. Tak perlu tahu pun. Tapi itu tuan-tuan. Siapa nama dia? Syekh Panji Gumilang. Syekh Gumilang inilah yang mengasaskan juga pengikut-pengikutnya. Ya, dia ada pondok tuan-tuan di Banyuwangi, Indonesia. Pondoknya berapa ramai? Pengikut ataupun anak murid 30,000 orang. Antara pondok terbesar. Ramai dulu orang Malaysia tuan-tuan tertarik, kagum dengan sistem pondok tersebut daripada prasekolah sampai universiti hantar anak. Tanpa menyedari kesesatan yang dibawa oleh Pondok Al-Zaitun dan Syekh Panji Gumilang ini. Dia mendakwa bahawa Pondok Al-Zaitun ini adalah Madinah kedua. Madinah pertama di Saudi, Madinah kedua di sana. Dan dia, tuan-tuan sekalian, menyatakan orang yang tak ikut ajaran tersebut kafir. Halal darah. Boleh dibunuh. Jadi pengikutnya datang Malaysia, asaskan ajaran namanya Gerakan Pemuda Kahfi. Apa di antara ajarannya? Kalau kita buat dosa, tak payah taubat, tak payah istighfar, tak payah semayang. Bayar sahaja. Bayar dam. Satu dosa, RM250. Jika mampu 10 kali, bayarlah RM2,500. Hantar ke mana? Hantar ke Syekh Panji Gumilang, Pondok Al-Zaitun. Ini berlaku. Salat tidak wajib selagi mana Imam Mahdi tak turun. Salat itu ada dua. Salat ritual. Apa makna salat ritual? Salat macam kita semayang lah. Mula dengan takbir, akhir dengan salam. Yang ni tak wajib. Salat yang wajib adalah salat actual. Dia tafsirkan salat dengan maksud istilah. Silah dalam bahasa Arab mana dia apa? Hubungan.
cari ahli baru. Nah, itulah solat sebenarnya. Ya. Ini tuan-tuan sekalian. Di Klang ada satu ajaran juga namanya Islam Jamaah. Babi itu yang haram hanya dagingnya sahaja. Sebab Quran menyebut lahmal khinzir, daging babi. Lemak dia, ekor dia, apa ke, semua boleh. Yang haram hanya dagingnya sahaja. Ini tuan-tuan sekalian ajaran. Pelik macam tu, ramai pengikut tuan-tuan sekalian. Okey dah tuan-tuan, kita cukup setakat ini. Kita tengok tuan-tuan sekalian video yang berkaitan. Ya, supaya kita lebih mudah memahami. Boleh tolong, okey. Kita tengok gambar tuan-tuan ya. Audio tak ada nampak. Ini ajaran sesat yang pertama ya. Arifin bin Muhammad ataupun Ayah bin yang mendakwa sebagai Tuhan kepada seluruh agama. Ya, ini di antaranya dirakamkan di beberapa kuil. Ya, pengikutnya tuan-tuan sekalian yang ta'asub, yang fanatik. Ada di antaranya dalam video yang lain membasuh kakinya dengan susu dan mereka minum susu tersebut. Tuhan, ya. Lepas tu ada pencampuran pula agama dengan agama tuan-tuan Kristian. Ya, ini pengikut-pengikutnya. Tudung semua sekali. Maknanya mereka ni ya, terlibat dengan ajaran sesat ini. Yang kedua, ini di bandar Sungai Long Ceras. Yang dipatuakan tahun 1995, Tarikat Aurat Ismailiyah. Zikir sambil melompat-lompat. Amal tiga zikir terus masuk syurga. Semayang tak? Puasa tidak? Dan zikir pun tak dapat dikenal pasti apa bacaan zikir tersebut. Ajaran sesat juga berlaku dalam bentuk bedah batin. Ini seorang lelaki daripada Sikh bernama Fatih yang boleh ataupun mampu dakwanya mengubat orang menggunakan apa ni keris tumpul tuan-tuan sekalian. Jadi timbul persoalan bedah batin ini dipatuakan sesat di Selangor 2014 kerana berlakunya penipuan dan kerana antaranya sihir dan sebagainya. Baik, ajaran sesat juga berlaku tuan-tuan dalam bentuk aktiviti silat yang meragukan. Tahun 70-an kita semua tahu apa yang dimaksudkan dengan ajaran sesat silat ini Nasrul Haq. Ini lebih kurang lah tuan-tuan. Teknik pukulan jarak jauh Al-Ma'unah yang merompak beberapa dan merampas senjata di Gerik Perak tuan-tuan. Ini di antara contoh-contoh ya, ajaran sesat yang berlaku. Ajaran sesat juga tuan-tuan sekalian ya, antaranya melalui bedah batin. Tadi dah ada dah, kita tayang balik. Kanser usus di Sentul 2010. Payah pergi hospital tuan-tuan. Bedah batin dengan pisau lipat je.
berdasarkan aduan tuan-tuan sekalian, rupanya ini pembedahan palsu. Pada perut pesakit ini ada perut palsu dan di situ pembedahan itu dilakukan. Ya. Cukup tuan-tuan, hospital kalau macam ni. Ya. Okay, kita lihat juga tuan-tuan beberapa contoh ajaran lain. Tapi oleh kerana suara tak berapa, kita tengoklah gambar sahaja. Di luar negara tuan-tuan, menghalalkan darah orang lain. Ya. Termasuk tawanan-tawanan dalam peperangan. Ya, dijatuhkan hukuman kafir dan mereka tuan-tuan dibunuh dengan kejam. Islam tidak pernah tuan-tuan sekalian membenarkan tawanan dibunuh. Bagaimana tuan-tuan Israel ya dibebaskan. Seronok bukan main mereka. Ya. Berbeza dengan tawanan Palestin yang dipulangkan dengan penderaan dan sebagainya. Ya, betul. ISIS, Islamic State di Syria dan sebagainya. Itu tuan-tuan sekalian, ajaran sesat ni kalau tak dibenteras daripada awal, akhirnya mengancam keselamatan, ketenteraman awam. Saya bagi dua kes. Tahun 76, ada satu ajaran diasaskan di Kajang, Selangor. Ajaran Haji Kamarudin. Terima Allah kalau nama ada Haji Kamarudin sini. Ya. Haji Kamarudin ini ajarannya mendakwa bahawa bukan Islam kafir, halal darah. Boleh dibunuh, perniagaan boleh dirompak, rumah ibadat boleh diceroboh. Ini teori-teori dalam majlis tertutup dengan pengikut mereka. Akhirnya, pengikut sudah naik semangat. Sebab guru beritahu, kalau mati, mati syahid. Apa yang berlaku? Serang kuil di Kerling. Kerling ini di hulu Selangor. Jalan nak ke Kuala Kubut, ke Tanjung Malim, kanan-kiri itu estate, beberapa kuil diserang. Kuil pertama selamat, kuil kedua selamat, kuil ketiga penjaga kuil sempat. Sedar diambil tombak, tuan-tuan sekalian, berlaku pertumpahan darah. Beberapa orang telah terkorban. Antaranya yang terkorban ini, pengikut Haji Kamarudin ini, beberapa pelajar universiti di Amerika, di UK, tuan-tuan, yang balik bercuti. Berpengaruh dengan kelompok ajaran sesat ini. Ya. Yang kedua, pada tahun 79, serangan kepada Balai Polis Batu Pahat oleh Nasir Kemboja dan pengikutnya. Sama lah juga tuan-tuan, macam Makcik Kemboja juga. Ya, asalnya lah. Apa ajarannya? Malaysia bukan negara Islam, boleh jatuhkan kerajaan. Maka dibuat apa? Serang Balai Polis Batu Pahat. Anak ada yang cedera parah, isteri ada yang tuan-tuan luka begitu begini, polis tak ada pilihan. Tahankan diri, tembak mati. 7 orang pengikut terkorban. Silapnya di mana tuan-tuan? Tafsirkan agama ikut tafsiran sendiri. Dia tak ikut tafsiran ulama, tafsiran Nabi, tak. Dia ada pandangan di sendiri. Yang inilah yang boleh merosakkan akidah yang menyesatkan tuan-tuan sekalian dalam masyarakat. Kita lihat, saya sebut tadi, termasuk juga Syiah tuan-tuan.
ya. Dia ni ada apa ni dia punya tentuan sekalian. Kodian ni syahadahnya kita dah dengar tadi. Cuba kita dengar pula tentuan sekalian, syahadah Syiah. Syiah ni tentuan syahadahnya bukan dua, lima syahadah mereka. Ya. Kita tak dapat dengar lah. Okay, syahadah pertama sama macam kita. Syahadah kedua, saksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah, sama dengan kita. Syahadah yang ketiga, aku nak saksi bahawa Sayyidina Ali bin Abu Talib adalah wali Allah. Syahadu anna aliyan waliyullah. Syahadah yang keempat, aku nak saksi bahawa Sayyidatina Fatimah, isteri Sayyidina Ali dan imam-imam 12 semuanya maksum, sama macam Nabi dan Rasul. Dan yang paling brutal sekali yang ni, tuan-tuan. Syahadu anna Aba Bakrin wa Umar wa Usman wa Aisyata wa Hafsah finnar. Aku naik saksi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidatina Hafsah, anak Sayyidina Umar, isteri Nabi, Sayyidatina Aisyah, anak Sayyidina Abu Bakar, isteri Nabi, semuanya ahli neraka. Sahabat berapa ramai? 124,000 orang. Semua sahabat kafir pada Syiah. Kecuali 3 orang. Itulah antaranya Salman Al-Farisi. Yang lain semuanya kafir. Sebab itu bila perang saudara di Syria, 300,000 orang Sunni dibunuh. Dalam masa 2 tahun sahaja. Inilah di antaranya. Jangan benarkan Syiah memerintah menjadi pemimpin. Ya? Di mana ada Syiah, di situ air mata dan darah akan tumpah, tuan-tuan sekalian. Itu di luar negara. Apa kita tengok cara Syiah Melayu semayang. Ini dirakamkan di Jalan Yadi, Kelang, Selangor. Semua Melayu ni, masuk imamnya. Ini semayang apa ni, tuan-tuan? Bukan semayang jenazah, bukan semayang raya, semayang biasa. Tapi kenapa lepas takbir, ya, lepas takbir tuan-tuan sekalian, tepuk ke depan. Dalam semayang pun mereka mengkafirkan sahabat. Laknat Abu Bakar, laknat Umar, laknat Uthman. Ini, ya. Ini student Al-Azhar balik Malaysia ikut Syiah, terjemahkan buku-buku Syiah ke dalam bahasa Melayu. Setiap tahun, tuan-tuan sekalian, Syiah mereka menyambut Hari Karbala. Iaitu hari di mana Sayyidina Husin dibunuh. Dengan cara mereka menumpahkan darah. Ini yang berlaku, tuan-tuan sekalian, di beberapa tempat. Antaranya di Pakistan, di Baghdad dan sebagainya. Mereka percaya setitik darah yang tumpah pada hari Karbala, 10 Muharram, tempatnya dalam syurga. Nabi minta kita puasa, bukan suruh tumpahkan darah. Tak mati tuan-tuan, ubat. Tahun depan dia nak buat lagi. Ya, nah, ini yang berlaku. Itu di luar negara tuan-tuan sekalian. Ada dalam negara ni, di Sri Gombak. Tapi tak dapat kita buka, ada masalah teknikal sikit. Tapi mereka tak beranilah macam di Syria, macam di Baghdad, ambil pedang tuan-tuan. Ya, tidak penuh jihad tuan-tuan sekalian. Jadi apa mereka buat hari Karbala? Buat juga perhimpunan, menepuk-nepuk dada mereka. Jadi satu daripada ciri Syiah, tepuk dada, tuan-tuan sekalian. Tepuk dada mereka. Ya? Antara lagi tuan-tuan,
mereka ni kalau solat, ya, sujud beralaskan batu, batu Karbala. Saya ingat teori je, pengalaman saya sendiri. Saya ke Mesir, tuan-tuan sekalian, pada tahun 2019 ataupun 2014, saya tak ingat. Kita transit di Dubai. So, di Dubai, kita solat di Surau Airport. Sebelah itu orang Syiah semayang, dua orang. Mereka tak berjamaah sebelah-sebelah. Ya? Jadi sambil semayang, kami pun tengoklah pelik mereka ni. Bila sujud, oleh kerana seorang dia yang bawa batu, seorang letak pada tempat sujud. Bila dia bangkit daripada sujud, kawan ni tarik pula batu sebelah tadi, letak kat tempat dia sujud. Oh, macam tu rupanya. Ya? Kapet ada, tuan-tuan sekalian. 2 inci misalnya. Kenapa letak batu juga? Supaya sakit. Supaya merasai penderitaan Saidina Husin yang mereka dakwa dibunuh oleh Yazid bin Muawiyah. Sedangkan yang bunuh, ya, Saidina Husin, Syiah daripada Kufah. Jadi penipuan-penipuan sejarah ini berlaku, tuan-tuan sekalian. Wallahu'alam, saya rasa itu yang dapat kita sampaikan. Ya? Tak ada masa, beberapa minit, sekiranya ada persoalan, saya alu-alukan. Silakan. Ada? Ya. Mana? Ya. Jamaah ke jamaah solat? Ahli sunnah wal jamaah. Al-jamaah maknanya kelompok majoriti, kelompok yang ramai daripada kalangan umat Islam. Jadi bukan seorang. Ya. Yalah, manusia ini ramai kan, 2-3 bilion. Jadi kalau dia betul di tempat tersebut, sudah pasti dia termasuk kelompok yang benar berkenaan. Tak kiralah di mana. Asalkan berpegang dengan Al-Quran dan sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, ada lagi? Ada. Salah satu daripada ajaran sesat, tuan-tuan, kita sebut tadi, amalan, tarikan, antaranya pemikiran. Pemikiran sesat, tuan-tuan sekalian. Di Selangor difatwakan 2014 bahawa, ya, pemikiran liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan menyeliwing. Yang kedua, sisters in Islam adalah pertubuhan sesat dan menyeliwing. Ya, SKMM hendaklah, ya, membuat tapisan gitu ini di media sosial untuk mengelakkan pahaman ini tersebar dalam masyarakat. Itu di tempat kita mungkin tak terasa sangat, tapi bunga-bunga tu dah ada contohnya. Pernah dikejutkan dengan permohonan keluar Islam, murtad, oleh seorang wanita bernama Azlina Jelani. Azlina Jelani ini dia orang belah-belah Banting, kemudiannya pindah ke USJ 9 dekat dengan Masjid Al-Falah. Ya, dia bekerja di satu bank perdagangan terkenal di Kuala Lumpur. Dia ada affair dengan seorang lelaki India beragama Kristian. Jadi mereka nak kahwin tak boleh, seorang Islam, seorang Kristian. Jadi apa mereka buat? Dia mohon kepada Mahkamah Sivil untuk keluar murtad daripada Islam. Mahkamah tolak sebab Mahkamah Sivil tidak ada kuasa mendengar permohonan murtad. Hanya Mahkamah Syariah sahaja. Habis. Siapa di belakangnya yang menyokong permohonan tersebut, memperjuangkan nasibnya untuk keluar daripada Islam? Sisters in Islam, NGO Bersih dan sebagainya. Ya? Beberapa tahun kemudian, setelah permohonan keluar Islam tak berjaya, dia mohon pula, mohon untuk tukar nama kepada Jabatan Pendaftaran Negara JPN daripada Azlina Jelani kepada Lina Joy.
dan mohon buang status Islam dalam maikat. Kena ada maikat, ada Islam, mereka nak mohon buang status Islam berkenaan. Alhamdulillah, di JPN orang Islam ditangguhkan permohonan bagi kepada Jabatan Mufti Negeri Selangor untuk diberi nasihat akidah. Sampai sekarang tak datang. Dan ini banyak tuan-tuan berlaku selepas-lepas daripada itu. Ada satu orang penulis bernama di Indonesia, tuan-tuan, Dr. Nurkholis Majid. Dulu kan kita suka baca buku, banyak buku terjemahan daripada Indonesia. Ya, pengarang buku agama terkenal ni. Ya. Mukadimahnya Quran, sunnah, Quran, hadis. Tengah-tengah dimasukkan jarum-jarum liberal. Apa dia? Saya tidak ada halangan. Kalau sekiranya anak perempuan saya berkahwin dengan mana-mana lelaki, walaupun apa agamanya sekalipun. Cak Nur, rupanya kepala liberal, tuan-tuan sekalian. Bila tuan-tuan agama, satu lagi tuan-tuan namanya pluralisme. Semua agama sama, tak ada beza. Bila semua agama sama, tak ada beza, boleh kahwin silang agama. Islam boleh kahwin dengan Hindu, boleh kahwin dengan Kristian. Ini yang berlaku, tuan-tuan. Tahun 90-an kita dikejutkan dengan seorang penyanyi Islam kahwin dengan Kristian. Ya. Dan sampai hari ini satu rumah di beberapa tempat di Indonesia, tuan-tuan sekalian, suami Islam, isteri Kristian, anak-anak tak tahu agama apa. Timbul masalah besarnya bila mati, tuan-tuan. Ya. Bila semua agama sama, boleh kahwin silang agama. Bila semua agama sama, tuan-tuan sekalian, boleh berkongsi rumah ibadat yang sama. 2012, Jakarta ditimpa dengan musibah gempa bumi. Jadi ramai kawan-kawan kita, Mesir, Malaysia dan sebagainya, turun bagi bantuan kemanusiaan. Solat Jumaat di masjid berhampiran. Orang tempatan kata apa? Kami di sini biasa apa? Biasa apa? Jumaat orang Islam semayang. Hari Ahad, orang lain pula gunakan tempat ini. Semua agama sama, tak ada beza. Sama pak, tak ada beza. Bila semua agama sama, majlis perasmian satu gereja di Solo, Indonesia, antaranya diserikan dengan hadrah dan qasidah oleh pelajar-pelajar pesantren. Dan diakhiri dengan doa silang agama. Majlis, ya, apa ni, pembukaan gereja. Doa Kristian ada, doa orang Islam pun ada. Sebab semua agama sama, tak ada beza. Ini yang cuba dibawa tuan-tuan ke negara kita oleh berbagai pihak. Ada tuan-tuan sekalian jurnalis, ada tuan-tuan sekalian kelompok agama, ya, ada tuan-tuan sekalian novelis, ada tuan-tuan politik dan sebagainya. Kita kena berhati-hati tuan-tuan. Apa di antaranya lagi? Perjuangan liberalisme ini bebas. Bebas apa dia? Jawi ataupun Jais, pihak berkuasa agama tak ada hak untuk menangkap orang berhalwat. Sebab itu dosa peribadi. Dosa dalam rumah, mereka tak ada hak untuk menangkap. Cuma kalau suka sama suka, tak ada masalah. Ya? Mereka apa dia tuan? Mereka mendakwa bahawa faraid di dalam Islam tidak adil kepada perempuan. Perempuan dapat satu bahagian, lelaki dapat dua bahagian. Ya? Dan kelompok inilah juga tuan-tuan sekalian yang memperjuangkan, ya, menafsirkan ayat la ikraha fiddin. Apa makna la ikraha fiddin? Tiada paksaan dalam agama. Apa maknanya kita ahli sunnah wal jamaah ini, orang bukan Islam tak boleh dipaksa masuk Islam. Mereka tafsir lain tuan-tuan. Mereka tafsir apa? Bukan sekadar orang bukan Islam tak boleh dipaksa masuk Islam. Orang Islam sendiri setelah umurnya 18 tahun, mereka boleh pilih agama mereka sendiri. Ini perjuangan mereka. Buang Islam daripada maikat. Ya? Keluarga bukan sekadar terdiri daripada suami dan isteri, tetapi juga daripada lelaki-lelaki dan perempuan-perempuan.
Itu kita tuan-tuan tak setuju Coldplay. Mereka ada agenda LGBT. Tengok bendera yang dibawa, bendera pelangi. Kasut yang dipakai, kasut pelangi. Ya, tapi apa nak buat? Nasihat je. 3 jam tiket habis, 89,000 orang datang. Ya. Inilah tuan-tuan perjuangan mereka menghalalkan hubungan jenis lelaki dengan lelaki, perempuan-perempuan. Kalau lelaki dengan lelaki, lawan pedang lah jawabnya tuan-tuan sekalian. Ya, wallahu a'lam. Jadi itulah yang dapat kita bincangkan. Isu ni panjang dan isu ni tuan-tuan memerlukan kepada kefahaman, ya. Dan kita ketepikan isu-isu lain, politik dan sebagainya. Ini isu agama, isu akidah, ya. Dan generasi Islam kita pada masa akan datang. Jadi nak mengelakkan ataupun terlibat dengan ajaran sesat ini macam mana? Kena berilmu. Datang ke masjid, dengar kuliah ceramah, ya. Masjid teruskan program-program seumpama ini, mendedahkan kepada masyarakat kebatilan dan kebenaran. Yang kedua, pastikan penceramah yang dijemput memiliki tauliah daripada pihak pejabat agama ataupun jabatan mufti dan sebagainya, ya. Dah tak dapat tauliah, janganlah ceramah. Tak, langgar semacam je. Ini pun kelompok-kelompok seumpama ini tuan-tuan sekalian yang tidak berakhlak, ya. Masuk negeri orang, mintalah tauliah, ya. Bukan negeri dia. Tauliah ini daripada mana? Ketua agama. Ketua agamanya siapa dia? Sultan. Kalau di wilayah, ketua agama siapa? Yang di Pertuan Agong. Jadi tuan-tuan sekalian, itu yang berlaku pada hari ini. Cabaran-cabaran yang kita tuan-tuan sebagai ayah dan ibu, sebagai ketua keluarga juga merasa tuan-tuan sekalian apa yang berlaku ini. Mudah-mudahan dengan ilmu, dengan tuan-tuan pegangan kita yang kukuh, Allah Ta'ala selamatkan kita dunia dan akhirat. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada Al-Fadhil Sohibus Samahah Ustaz Jamali di atas perkongsian sebentar tadi, agar semua kita dapat mengambil pengajaran ibrah lagi-lagi untuk kita perkemaskan akidah kita insya-Allah. Jadi insya-Allah tuan-tuan, sedikit pemberitahuan, selepas solat fardu Isyak sama-sama kita laksanakan sedikit bacaan tahlil ringkas, dan juga tuan-tuan selepas solat fardu Isyak juga tuan-tuan yang berkelapangan yang hadir pada malam ini, bolehlah sama-sama untuk kita menjamu sedikit jamuan yang telah disediakan oleh pihak pengurusan Masjid Kota Damansara, insya-Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد